kumpulan yang dikenali sebagai kumpulan Hasan Babu, di mana pihak polis telah membuat tangkapan terhadap 6 lelaki Melayu dan 1 lelaki India, di mana pada 29/9/2020 jam lebih kurang pukul 5.50 pagi, satu pengadu iaitu sekuriti yang bertugas mengawal keselamatan di sekolah Sekolah Kebangsaan Sri Kristana Saujana Utama telah nampak satu lelaki bangsa tidak pasti telah masuk di dalam kawasan bangunan pejabat di sekolah yang berkenaan. Pengadu cuba untuk mengejar tetapi tidak berjaya, kemudian telah membuat pemeriksaan mendapati beberapa barang milik sekolah yang berkenaan, iaitu 29 unit netbook, 1 unit LCD Optoma, 1 unit netbook jenama ThinkPad yang mana telah hilang, dan anggaran kerugian adalah lebih kurang RM31,000. Ekoran daripada maklumat yang telah diperolehi, pihak polis telah melancarkan satu pintu yang diketuai oleh Ketua Bahagian Siasatan Jenayah Daerah IPD Sungai Buloh, iaitu pada 2/10/2020 telah membuat 4 serbuan di kawasan yang berasingan. Daripada serbuan yang dibuat, pihak polis telah menahan 7 lelaki berumur di antara 22 sehingga 39 tahun. Pecahan 4 lelaki Melayu, 2 lelaki India Muslim dan 1 lelaki India. Pihak polis juga telah berjaya merampas beberapa barang kes dalam kes ini, iaitu 12 buah notebook jenama Acer, 1 tab jenama Lenovo, sebuah televisyen, 3 komputer riba, 2 LCD komputer, 1 PS2 jenama Sony, 4 buah tablet, 16 buah telefon bimbit pelbagai jenis, 18 jam tangan pelbagai jenis, 1 LED projector, 1 kamera dan sebuah beg galas yang mengandungi alat-alat pecah rumah. Kes disiasat di bawah Seksyen 457 Kanun Kesiasaan.